Rupa-rupanya saya siapa sebelah dia? Bini dia, perempuan. Maksud saya siap. <laughs> saya ada cuba untuk tidurkan bini orang waktu <laughs> itu. na'udzubillah Ketika di travel saya di Europe, memang kebanyakannya total saya naik kereta api. Sebab kita dah plan dah. Saya dah plan dah kereta api sekian-sekian pada jam begini-begini. Contohnya daripada Pisa nak ke Rome adalah pada jam 12.30 hari. Contoh akan tiba pada jam 3 petang. Tetapi ada suatu perjalanan tersebut yang saya memerlukan untuk berada di suatu stesen dinamakan sebagai Grosseto, Italy. Kerana saya tiba pada jam 11.50 minit malam tengah malam eh. dan next train saya untuk pergi ke kawasan lain adalah pada jam 5.30 pagi bermaksudnya hampir 6 jam saya perlu berada di stesen kereta api tersebut pada detik bermula jam 11.50 tengah malam eh. apabila tiba kita dah sampai saya turun daripada kereta api tersebut kereta api yang saya naik tadi pun dah berlalu pergi tunggu-tunggu-tunggu detik 12 malam eh. bila detik 12 malam ni bunyi macam menakutkan lah kan membimbangkan sedikit apabila saya berada keseorangan saya tentu pemuda yang kecil lah badan dengan tubuh badan kecil berada di tempat asing mulalah rasa gemetar tersebut sebab saya backpacker saya ada backpack kat belakang dan juga saya bawa satu lagi bag kecil di tangan dan saya mula memikirkan hal-hal yang mungkin berlaku dekat saya lah mungkin berlaku contoh rompakan sebagainya kerana itu saya cuba untuk keluar saya plan untuk keluar dulu daripada kawasan stesen kereta api tersebut untuk bertanya dengan satu hotel yang ber berhampiran bila saya tanya hotel tersebut kalau saya nak bermalam seketika di lobi boleh tak dia tidak benarkan kemudian kalau saya ambil bilik macam mana dia mengenakan harga dekat RM300 ratus ringgit macam tu lah untuk terkurang pada 6 jam so kita sebagai backpackers takkanlah saya nak buang duit kat situ saja. so saya pun tak apalah minta maaf lah saya patah balik Ke waktu itu saya dah mula rasa ada yang mula mematikan saya sebab ada yang naik basikal orang kat sekitar tu dia pandang-pandang saya pelik kan dan saya pun pergi balik dekat tisian ketapi tersebut untuk cuba buang masa dekat situ lah tapi dia perasaan tu tetap ada sebab orang mula datang kat kita bertanya-tanya dan mukanya agak menakutkan dan muka membimbangkan kan dan ada satu pondok polis kat situ saya pergi jumpa polis tersebut saya bagi tu polis tu adakah awak akan tinggal di sini kalau dia tinggal kat di situ tenanglah sikit kita kan tetapi apa dia kan, kita tak kami akan balik kejap lagi so yang ni akan kosong sebab next train akan bermula pada pagi esok lah pukul 5 lebih tu yang hanya tinggal tu kereta api parking sahaja dan juga memang tidak ada sebarang pergerakan perjalanan pasal pula saya fikir pula alamak nak tidur mana ni kawasan ni dengan musim sejuk waktu itu dan saya pun sejuk dengan jaket yang saya bawa dan uh, saya buat keputusan spontan ketika ini perlunya ada pemikiran pantas untuk kita fikir untuk mengurangkan risiko dan sebagainya dan apa yang saya nampak ada satu papan papan plywood dekat dinding yang disandarkan dekat dinding. Apa yang saya buat waktu itu? Saya sampai tahap cuba tidur dekat celah itu. Maksudnya ada ruang dekat plywood dan juga dinding, ada satu ruang, saya masuk kat situ. Menyusuk kat situ untuk cuba menyorok lah konon-konon kan. Tuh. Tapi saya tak selesa, sangat tak selesa sebab masih lagi pegang backpack tersebut. Sebab saya masih tengah ingat mata-mata yang memandang saya sebentar tadi di kawasan tersebut sebab memang waktu itu ada duit, euro dalam tu ada iPad sebagainya. Benda-benda berharga kita Passport lagi apa tah lagi kan. Akhirnya saya terpaksa buat keputusan lagi untuk saya nampak ada satu semak, kawasan semak dan saya sorok beg saya saya backpack saya dekat semak tersebut. Ha, saya sorok beg tersebut dekat semak dan saya biarkan tapi saya ingatlah lokasi tu. Saya tak tanam saya sorok saja. Uh, tanam tu nampak over sangat kan. So saya pun uh, patah balik. Cuba sebab nak membuang masa tu 5 jam 6 jam tu ibarat macam sehari lebih. Uh, dia punya lambatnya masa tengok jam berkali-kali tengok jam. Dan akhirnya saya nampak pula satu lagi kawasan ada kerusi di bawah kerusi tersebut ada homeless. Di bawah pokok ada kerusi, ada macam orang tidur kat situ. Berselimutlah. Saya sampai tahap saya nak join mereka. Ha tentu. Waktu tu ai aku rasa untuk selamat ni saya berlaku jadi homeless lah. Sebab pemikiran saya sangat time tu macam negatif waktu itu dengan risiko yang bermain saya sampai tahap saya fikir tak lah, aku jadi homeless lah waktu itu saya pergi duduk dengan dia dia pun dah tengah-tengah tengah tidur kan tengah-tengah saya duduk kat kerusi berhampiran mereka ada seorang tu bangun seorang tu bangun keluar lelaki lah orang tua tak tahu nak pergi toilet ke apa saya tak tahu bila dia keluar ada selimut yang selebihan selimut ni ada ruang untuk tidur saya pergi join untuk tidur situ maksudnya bila saya macam korang menggantikan dia lah untuk tidur yang kelakarnya dalam dalam 5 minit itu saya dah baring okeylah sikit eh. macam takdelah ah, takut sangat kan homeless kan eh? siapa nak layan aku kan eh? pak cik tu datanglah tadi balik bila pak kita dia punya kejut orang sebelah dia tu saya nampak kan rupa-rupanya saya tahu siapa sebelah dia bini dia perempuan maksud saya saya, saya ada cuba untuk tidurkan bini orang waktu itu na'udzubillah tapi saya tak nampak langsung lah saya nampak ada orang dis, diselubung dengan selimut lah Masya Allah mungkin saya tak kahwin lagi tu saya, saya tak kahwin lagi lah dia kejut bini dia tapi dalam masa sama dia macam pelik lah kat saya kenapa kau sibuk ke sini kan dia tak marah lah dia macam takkanlah dia cemburu sebab kan dah tua lah dia macam suruh saya pergi lah kau jangan kacau kami punya keharmoni rumah tangga ni ha, saya pun tak takpelah saya berlalu pergi dan akhirnya saya tidur bawah bawah kerusi yang duduk tu sebab hujan kan saya macam atas kerusi tu saya letak bola dan saya tidur bawah kerusi tu Ah, ha, macam tu lah ending dia dan saya berjaya tidur tidur ayam lah dengan hujan turun renyai-renyai dan akhirnya sampai lah detik 5 pagi tu saya dah start nampak ada orang mula keluar masuk ha, senang kata saya boleh kata saya tak tidur lah itu je benda-benda berlaku yang saya buat itulah sin-sin gambaran yang ada saya cerita ke dalam buku juga lah <laughs> saya tulis dalam buku detail pasal perjalanan tersebut first kita akan nak kata fast thinking kita tahu risiko macam-macam boleh jadi tak apalah kita mula hmm. Takkan diri kita tahap jadi macam orang daif ke apa yang penting saya selamat dan tidak ada apa-apa kan boleh orang-orang yang kita tak tahu apa yang boleh berlaku kan di kawasan tempat orang kawasan terpencil dan anything can happen tidak ada penguat kuasa kawasan itu dan itulah antara scene-scene yang berlaku ketika saya travel solo di Eropah ha, itulah asam garam travel dan menjadi kenangan walaupun waktu itu mungkin pahit tetapi dia jadi manis lah selepas itu kalau nak tahu lebih lanjut berkaitan kisah-kisah yang saya lalui pahit, manis, takut, seram semuanya anda boleh dapatkan buku-buku saya di the platform ML Studio.